educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before. Welcome back to rumahku.com. Saya Saiful Sufian dari Renstar Properties. Hari ini saya berada di Denai Alam. Okay. Rumah di belakang saya ini adalah Thistle Grove di Denai Alam. Okay. Untuk spek rumah ni, okay, build up dia, maafkan saya, sebelum kita pergi build up, kita pergi land area dulu. Land area dia, dimension dia adalah, lebar dia adalah 31, panjang adalah 65. Okay, bersamaan dengan 2015 square feet untuk land area. Dan untuk build up area, 3,600 square feet. Memang sangat besar tuan puan. Dia mempunyai 4 plus Y bedroom. Okay. Plus Y tu of course lah bedroom. Okay. Dan dia pun ada 4 plus Y juga untuk bathroom. Okay. Untuk Thistle Grove ataupun Denai Alam sendiri, Denai Alam ni terletak di antara Bukit Jelutong dan Elmina. Okay. Saya faham ada lately ni ramai yang komen kawasan banjir ke, kawasan banjir ke. Denai Alam, Bukit Jelutong, Elmina. Tiga-tiga ni berada di atas bukit. Dan setakat pengalaman saya dan historical about this place, alhamdulillah belum pernah banjir. Untuk tiga-tiga tempat ni. Walaupun Shah Alam hari tu banjir teruk apa semua, belum pernah banjir lah setakat hari ni. Akan datang saya tak tahu, kuasa Tuhan, kuasa Allah Ta'ala. Tapi based on the historical, dia tak pernah banjir lah. Okay. So kalau tuan puan nak datang ke unit Thistle Grove ni, okay, ataupun Denai Alam sendiri, okay, tuan puan ada, boleh melalui Guthrie Highway, okay, boleh melalui NKVE, exit Bukit Jelutong, lepas tu masuk Guthrie sikit tu sampai Denai Alam, dan tuan puan boleh melalui Dash Highway. So ada tiga akses. Kalau tuan puan daripada Kuala Lumpur, daripada selatan, mungkin daripada Bangi, nak move out, nak pindah ke Denai Alam, pun boleh. Unit ni adalah freehold individual title. Itu yang best dia. Freehold. Sebab kalau Shah Alam itself, kebanyakannya adalah leasehold. Tuan puan kena bergerak ke pinggir Shah Alam, iaitu tuan puan ada pilihan di Alam Impian. Okay. Bukit Jelutong, Denai Alam. Tiga ni kawasan yang jika tuan puan mencari kawasan yang freehold individual title. Okay. Kawasan ni juga untuk Thistle Grove ni, dia adalah gated guarded. So ada guard dan gated. So kalau nak masuk semua memang kena register lah dekat guard, bagi tahu nak pergi mana apa semua, baru dia akan benarkan lah. Panjang sangat intro ni. Okay, jomlah tengok rumah ni macam mana. Okay, let's go. Ini adalah triple story. Okay. Seperti yang saya cakap, build up dia memang besar dan land area dia juga pun besar. Okay. Untuk car porch dia, dia boleh memuatkan sehingga 3 buah kereta. Tapi pendapat peribadi saya, kalau 3 buah agak cram lah. Kalau kata nak ada space yang selesa, 2 buah pun dah cukup. Okay. So, jom kita masuk ke kawasan car porch dulu. Inilah car porch dia. Sebab saya tengok ada rumah yang dia boleh muatkan sehingga 3 buah kereta lah. Okay. Tapi saya nampak agak cram lah. Kena menyempit-nyempit sikit lah nak keluar tu semua. Tapi boleh muat. Tu the best part dia. Okay. Ni adalah main entrance untuk rumah ni. Okay. Rumah ni saya difahamkan oleh owner di mana dia beli dan tak pernah duduk. Dia beli, nak duduk, tak jadi-jadi sampai hari ni. Lepas tu dia pun macam, tak apalah, Lego je lah, kita beli lain. Ni biasalah, bila kita jumpa golongan yang berduit, memang macam ni. Itu yang biasa saya jumpa. Okay, ini adalah first living area. Okay, maksudnya living area dekat bawah lah. Okay. Luas tuan-puan. Ha. Dia tak buat konsep open. Kebanyakannya developer sekarang dia buat konsep open. Tapi rumah ni pun tak silap saya dah hampir 10 tahun. Okay. So di mana pada zaman tu dia orang tak buat lagi konsep open. Ada tapi tak banyak. Dia buat satu segmen, satu space. So macam ni adalah living area dan dining. Okay. Living area di sebelah sini.
Okey, sini tuan-puan boleh tempatkan satu set sofa. Okey, dekat sini. Serta TV panel lah. Okey. Dan di bahagian sini, tuan-puan boleh tempatkan dining table. Dining table kalau keluasan macam ni, saya tak nak cakap lah. Memang of course, lebih daripada 8-seater. Kalau nak letak 10 pun boleh. Tak ada masalah. Okay. Memang tak risau lah kalau kata nak kata ruangan krem ke apa ke, tak ada. Nothing to worry. Okay. Dia ada sliding door untuk keluar ke belah belakang. Kunci pula. Okay. Ni dia. So, ruangan ni masih lagi milik owner rumah ya. Okay. Masih lagi milik owner rumah. Okay. Ruangan ni. Okay. Ni bukan banjir tapi dia ada water drain kat situ. So, mungkin tersumbat sikit lah. Itu saja. Tersumbat sikit sebabnya banyak debu. Itu je. So, bila kemaskan balik semua okey je. Tak ada apa pun. Okay. Ni ruangan dia. Belah luar ni, tuan puan boleh tempatkan lagi satu table coffee untuk 4 orang. Tak ada masalah. Untuk 4 orang. So, bolehlah kopi kat sini sambil tengok orang jogging. Sebabnya, kalau kita keluar ikut pintu ni, pintu ni boleh keluar ya tuan-puan. Okay. Kalau kita keluar ikut pintu ni, saya keluar sekejap. Kalau kita keluar ikut pintu ni, tuan-puan terus boleh pergi ke taman permainan yang berada di belakang ni. Iaitu kat sana lah. Okay. So, dari taman permainan, memang sangat dekat dengan rumah lah. Okay. Belakang rumah je. So, let's say anak-anak nak main ke apa semua, yes. Terus boleh pergi ke sini lah. Dan ada satu pondok kecil kat sana juga. Dia ada bestnya. So, memang sangat dekat. Just beberapa meter sahaja. Kalau saya cakap 100 meter, macam jauh sangat. Tak sampai pun. Beberapa meter sahaja daripada rumah. So, kita masuk balik ke pintu yang kita keluar tadi. Ni view dia daripada belakang lah. Okay. Dia konsep dia unik tau. Dia buat 3 tingkat dengan build up yang besar. Okay. Dan ruangan yang banyak. Okay. Dan design dia unik. Design ni saya nampak yang latest lah. Kalau latest ada di Mulia sebab dia pakai grill style macam ni. Hampir sama lah. Tak ada exactly same tapi hampir sama. Okay. Ruangan tepi ni pun macam-macam tuan-puan boleh buat. Nak dekor macam mana semua. Saya kekurangan idea lah sebab saya belum ada rezeki untuk memiliki rumah sebesar ini. Okay. So, sekarang ni jom kita ke kitchen area. Okay. Ni wet kitchen tuan-puan. Wet kitchen dia belah sini. Kalau yang dining tadi, of course dia akan letak sekali dengan dry kitchen lah. Kat sini. Okay. Akan ada tabletop untuk dry kitchen lah. So, sini adalah ruangan untuk wet kitchen. Dan dia boleh akses juga keluar. Dia ada pintu. Ni satu pintu. Ini satu pintu. Okay. Satu lagi macam grill. Macam ni. So, tuan-puan boleh tarik tutup lah. Yang ni. Ikut kesesuaian. Okay. Dan ini adalah store bawah tangga. Okay. Yang ni store bawah tangga. Okay. Dan ini adalah metro. Metronya boleh muatkan satu single bed dan satu wardrobe 2 pintu lah. Okay. So tak kejam lah. Dan selesai lah ada kipas untuk semua kan. Tak kejam lah. Dan ini adalah bathroom untuk ni. Okay. Itu kalau tuan-puan menggunakan khidmat maid ataupun orang gaji ataupun ada orang panggil bibik sekarang ni. Okay. Tapi kalau tak gunakan, kita boleh utilize untuk benda lain. Mungkin buat store untuk makanan kering. Tu kalau saya lah. Saya akan buat sebab tu salah satu cita-cita. Tapi ialah rumah kecil, so tak tercapai. Mungkin akan datang, insyaAllah. So, jom. Kita naik ke tingkat atas. Dekat first floor. Okay. Untuk pengetahuan tuan-puan, tangga ni, dia menggunakan timber flooring. Okay. Dia bukan laminate ke apa ke, tak lah. Dia pakai timber flooring. Tu memang saya nak buat.
Rasanya hampir semua dekat Denai Alam ni dulu memang dia pakai timber flooring. Denai Alam ya, bukan Elmina. Elmina dia lain sikit. Yalah, sebab tahun dah berbeza. So mungkin kos pun dah berbezalah. Okay. So ni bilik yang pertama. Saya tak nak cakap pasal bathroom lagi. Okay. Saya nak cakap pasal ruangan dia dulu. Okay. Untuk ruangan ni, tuan-puan boleh muatkan queen ataupun single bed. Nah, kalau saya, saya akan muatkan queen lah. Satu queen bed dan satu wardrobe dua pintu. Okay. Cukup untuk anak kita. Okay. Dan ini adalah bathroom dia. Dia setiap bilik dalam rumah ni, dia memang ensuite bathroom. Ada bathroom dia sendiri lah. Dia tak share, tuan-puan. Itu yang menarik dia. Okay. So, kita dah keluar dari bilik ni. Bilik ni tepi tangga. Kita dah pergi sini. So, bila pergi sini, kita akan jumpa dengan master bedroom. Okay. Ini adalah master bedroom dia, tuan-puan. Okay. Master bedroom dia memang luas. Okay. Dan view dia bukan menghadap depan, tapi dia menghadap belakang di mana ada sedikit kehijauan. Okay. Saya tunjuk. Di belah sini. Belah belakang tadi yang nak menghala ke tampuk mainan tadilah. Okay. Dan ni boleh buka ya. Tapi saya nak buka lah. So tak adalah kita bangun menghadap bangunan yang sangat macam sempit, tengok jalan apa semua. So should be nice enough lah. Okay. Untuk ruangan ni, untuk ruangan ni tuan puan boleh muatkan king ataupun lagi besar pada king, super king lah kot saya rasa. Okay, boleh muatkan super king. Dan wardrobe tuan puan boleh letakkan di sudut sana. Satu dan sini satu. So total boleh muat lebih kurang dalam 5 pintu wardrobe. Okay. Dan ini adalah bathroom dia. Bathroom dia of course lah. Kalau master punya bathroom, master bed punya bathroom, dia akan ada bathtub lah. Untuk rumah yang pada saya reasonable punya price, sebab persediaan yang tu rata-rata kawasan ni dijual dengan harga 1.3, 1.35. Tapi untuk unit ni sahaja 1.15. Banyak juga tu. Beza. Hampir RM150,000. Okay. Ni of course lah. Sinki dia akan ada dua lah. For he and she. Okay, tu komen lah. For king and queen. Tu biasa. Okay, ni adalah bathtub. Ni adalah shower area. Tu ada toilet bowl. Okay. Kita dah siap ruangan ni. Okay. Sekarang ni kita nak pergi ke ruangan yang seterusnya. Okay. Dekat floor ni, dia ada 3 bilik total. Okay. Sini ada satu lagi ruangan. Kalau tuan puan nak dekor ruangan ni pun as a second living area pun boleh. Kalau tak nak pun tak apa. Sebabnya, dah ada ruangan yang lagi besar. Okay. Kalau saya, ni pendapat peribadi lah. Okay. Kalau ni personal opinion saya, kalau saya, saya akan biar je kosong macam ni. Sebabnya sepah lah kalau budak-budak main nak lalu apa semua kan. Tu kalau saya lah. Tapi terpulang, cita rasa tak sama. Anak kita pun tak sama. Mungkin anak saya kecil lagi, anak perempuan pun mungkin dah besar. Okay, ini bilik yang ketiga. Okay. So bilik ni sama dengan macam bilik yang pertama tadi. Okay. Dia boleh muatkan queen. Okay. Dan satu wardrobe dua pintu lah. Depends pada arrangement tuan puan lah. Bergantung, mungkin boleh muatkan tiga. Ni just pandangan kasar sahaja tuan puan. Pandangan kasar saya sahaja. Yang ni pun sama. Dan ini adalah bathroom dia. Okay. Okay. Nice. Cantik. Okay. So kita dah tua dah untuk first floor. Sekarang ni kita naik ke second floor. Second floor ni baru tuan puan akan jumpa dengan second living area. Okay.
Sebab ruangan ni dideklarkan sebagai family area. Okay, luas tuan puan. Kalau nak buat bilik pun boleh. Kalau nak buat bilik pun boleh, tak ada masalah. Tapi dia declarekan dekat dalam brochure yang Rabi dulu pun, waktu rumah ni launching, dia declarekan ini adalah family area, tuan puan. That's mean untuk dekat sini tuan puan boleh tempatkan satu set sofa, okay, dekat sini, okay. Lepas tu area dekat sini, okay. Dan dia ada bathroom dekat belakang. So tuan puan ada banyak pilihan. Banyak pilihan. Sebab apa saya cakap banyak pilihan? Sekarang ni dia biarkan ruang ni kosong. That's mean dia declarekan sebagai family area. Okay. Tapi kita dah ada ruang tamu dekat bawah. Jadi apa yang kita boleh buat? As a Muslim, okay, as a Muslim, kita boleh buat tempat untuk solat jemaah kat sini. Itu yang pertama. Okay. Bagi non-Muslim, mungkin tuan puan boleh letak altar dekat sini. Saya tak tahu. Saya minta maaf. Betul ke tak apa yang saya sebut? Saya sebut altar, saya tak tahulah sama ada sebutan saya betul ke tak. Okay. Boleh letak dekat sini dan boleh sembahyang bersama-sama dengan keluarga. Itu yang kita boleh buat sebab ruangan ni kosong. Dia biarkan kosong macam ni. Ataupun, okay, mungkin tuan puan boleh buatkan ruangan ni sebagai satu bilik master. Depends. Semua boleh. Ataupun nak buat tempat permainan kanak-kanak atas ni, indoor punya playground pun boleh. Sebab apa saya kata boleh? Okay, dia ada kipas satu. Okay. Dan pintu ni boleh buka tuan puan. Dia konsep lipat tau. Okay. Dia konsep lipat tuan puan. Okay. So tuan puan boleh buat indoor dan boleh lipat macam ni. Dan tuan puan boleh lepak kat sini. Kat sini. Okay. So bila kita buat indoor, tapi kalau nak cantik sikit buat indoor punya, bila buat indoor playground ni, of course lah kita kena tambah ni lah, soundproof lah, supaya tak mengganggu jiran-jiran dekat sebelah. Yalah, kalau dah main sampai dalam ni ramai-ramai mesti bising. Jadi untuk tak mengganggu jiran sebelah menyebelah, kita pasang soundproof. Okay. Tu pun dah cukup. So okay lah, katakanlah ada saudara mara datang ke kan, relative datang nak main, okay, ni tempat dia. So dia orang naik atas sekali, kau mainlah kat atas. Jangan kacau kat bawah, orang tua nak bersembang. Okay. Itu yang tuan puan boleh consider. Okay. Then unit ni, okay, situ je dengan guard house. Nampak ada kereta lalu. Situ je, tak jauh pun. Dekat je. Belakang ni of course lah, corner ni lagi lawa lah. Saya tengok pun berkenan tapi bukan rezeki. Okay. Okay, sini ataupun tuan puan boleh buat gym. Boleh buat gym untuk family, untuk ni lah, family lah of course lah. Sama ada nak indoor ataupun outdoor. Outdoor boleh ruang, boleh pilih untuk ruangan ni lah. Okay, ruangan ni. Kalau nak indoor belah dalam lah. Pasang aircon apa semua kan. Yang sini boleh sambil enjoy the sun. Okay, tu kalau saya lah. Okay. Okay, jom kita tengok dia punya bathroom pula. Sebab since dia ada bathroom. Jadi kalau dah main kat sini, nak pergi ke toilet tak ada masalah untuk menyelesaikan urusan peribadi. Sebabnya kita ada bathroom. Jadi tak perlu nak turun bawah apa semua. Bathroom dia pun luas tuan puan. Sebab tu saya kat bilik atas ni, kalau tuan puan kata nak convert jadi master bedroom pun tak ada masalah. Sebab tengok, cuma dia tak ada ruangan untuk bathtub saja, tapi benda tu boleh buat. Small matter saja. Unless kalau tuan puan kata nak buat swimming pool, of course lah, a bit higher lah cost dia. Okay, so jom kita jumpa kat bawah. Let's go. So, kita dah tour dah sebuah rumah di Thistle Grove, Denai Alam. So, sekiranya tuan puan berminat dengan rumah yang kita tour tadi, boleh contact saya dekat bawah. Dan sekiranya tuan puan memerlukan khidmat ejar tanah, boleh contact saya juga untuk saya bantu. Saya Sufian dari Rangstar Properties. Have a good day. Assalamualaikum.